Kita dekat ni nak dah makan lah. Kan hidup tong sampah. Tu sebenarnya kaitan. Wah, nak naik bas. Ya, ada burung merah lah. Burung tak merah. Ular. Yes, ular. Ular. Mana ular? Dekat hari ni. Takut. Weh, ular. Tak lah. Ular dalam tu. Aku nak tengok ular. Cepatlah jalan. Kita nak tengok. Kita nak tengok harimau putih. Tak penting. Selfie tak penting. Di gunung mati lagi putih. Selfie. Woi, selfie tak penting. Woi. Masa full lah, full, full. Jangan cemburu ke. Mani. Longkang eat eat. Long. Aduh, perjalanan yang paling jauh. Kalau aku kau naik basikal lagi susah lah naik bukit. Ya pernah dah masa tu. Tapi kalau naik basikal, kalau kayu kan, dia naik lepas tu turun. Ah turun sebab kayu dia susah. Hai. Kami di Sumatera. Kau pandai gila. Rumah Sumatera pun tak ni insya-Allah. Salam negara. Di sini ada kucing. Nah, hai korang buat video pula. Yang ni. Alam. Oh, kucing ke tu? Comel kucing tu. Sebut John Cena. Eh, burung ni mau batuk lah. John Cena. Rumah terusak. Dia boleh cakap balik ke? Tak. Dia boleh cakap. Boleh lah, betul lah. Burung tak. Burung kat sini tapi macam lari. Tak cakap pun dia. Ini rumah kau lari. Lari-lari. Ini rumah ke? Hai. Bising ya.
Taman rusa. Taman rusa. Kesian burung kat situ. Hei burung. Burung biasa ke kat situ? Bucuk. Bucuk kat sini. Bucuk, bucuk, bucuk. Masih jalan. Panah bawah. Bucuk, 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 bucuk. Okey, bas satu. Bas satu dengar. Bas satu. Hazri, Hazri, Hazri. Ini rusa. Jaga-jaga dia tahi. Ini Marisa ni. Kita kat sini kura-kura lari-lari. Lari-lari. Tu. Tu. Oh. Oh. Tu. Landak. Landak raya. Hei, banyaknya. Ini landak. Makan pisang. Sejak kau makan pisang. Pisang tu dah. Pisang. Pisang tu dah busuk dah. Kenapa dia makan kalau dah busuk? Jom, jom. Burung kakak tua. Hello. Hi. Aisyah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Burung Sina. Bestlah tu. Boleh jom. Janganlah pandang. Assalamualaikum. Okay, jom kita tengok kucing. Kucing, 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 nampak kucing, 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 anak kucing. Eh, kucing, semua kucing, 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 kucing. Basah tu, cik. Eh, masih toili. Semua makan ais krim. Adik. Saya tak makan. Oh, kesian dia tak makan. Ada anggur kan? Ais krim. Hei, baca. Kita rehat. Sekarang ni kita rehat. Hai. Nak
Tak nak. Jadi kita kecil. iPad kita je besar. Bawa handphone juga eh? Mana? Oh, adalah. Pinjam bawa fan. Ada banyak. Ada plus. Tiket semula. Dah buka sini kan? Oh. Kau ada? Ha? Instagram. Ada? Yo, yo. Ini kali kena pakai sanggup. Sebenarnya nak hilang. Gambar tanggung yang Tak tuang. Nak naik jambatan tu. Pergilah. Dia jatuh. Dia jatuh mati syahid. Syuk syurga best. Saya mahu minum. Kejap. Nanti kita masuk syurga kan. Kita tak mati. Kita tak syurga tu. Mana ada mati? Bang, berhenti. Berhenti, bang. Jangan. Apa lambat-lambat yang maksa abang makan sikit? Gila. Gelak. Jalan ni ikut barisan. Pegang kunyit. Jangan buka. Kunyit. Masuk tak geng kunyit official? Masuk. Lepas ada orang makcik. Aku suruh sepuluh. Lama ke sulut? Ke sulut. Apa anda? Kau ada? Ha? Instagram. Ada? Yo, yo. Ini kali kena pakai sanggup. Sebenarnya nak hilang. Gambar tanggung yang Nak naik jambatan tu. Pergilah. Dia jatuh. Dia jatuh mati syahid. Syuk syurga best. Saya mahu minum. Kejap. Nanti kita masuk syurga kan. Kita tak mati. Kita tak syurga tu. Mana ada mati? Bang, berhenti. Berhenti, bang. Jangan. Apa lambat-lambat yang maksa abang makan sikit? Gila. Gelak. Ketang. Jalan ni ikut barisan. Tak pandai pegang. Pegang kunyit. Jangan buka. Kunyit. Masuk tak geng kunyit official? Masuk. Lepas ada orang makcik. Aku suruh sepuluh. Lama ke sulut? Ke sulut. Jauh lagi perjalanan cerita anak balai. Wah, 15 kilometer. 100 kilometer dah. 115 kilometer. Kita dah. 115 kilometer. 100 tambah 1 kat situ. Ya Allah. Tak ada 15 kilometer je. Inilah penghujung jalanan. Hidup hayat. Handsome. Tai. Aku sanggup mati demi lawatan ni. Nak balik. Nak pergi pusat sains. Lalu tepi. Tepi. Ayah tak boleh pergi mana-mana. Belum nak naik. Nak tumpang. Jadi naik. Nak buka. Nak tumpang. Weh, tumpang. Nak tumpang. Nak tumpang! Adalah. Wey, jangan kotong! Kenapa pun nak sayap kat sini? Cikgu dah menang hati mana? Nak pergi rumah lah. Oh ya,
ada air. Kita ada air. Air oksigen. Mana? Dekat mana? Dekat. Ye lah. Lah, tak boleh lah. Kenapa tak boleh mengakukan korang ada lagi? Ini Cina lah. Ye, duduk kat sana lagi, jom. Ya Allah, ye, tak boleh duduk. Sini dah berehat. Sampai kat pusat sains negara. Kita nak turun. Nak tangkap gambar dengan dinosaur. Dinosaur hidup. Pusat sains negara. Macam-macam jenis. Hei, sana. Boleh pegang ke? Ah, ni kemas. Bosan dah. Hei! Jatuh efek ke? Cermin macam takut nanti dia makan kita. Kami dalam tempat menarik. Ini tempat saya shuttle atas. Kalau ada tempat ni jalan sendiri lagi best. Ni kan hidup ke tipu ni? Hidup. Hidup kita. Macam tipu je. Macam mana nak makan? Eh, mana je orang datang? Yang tu tak payah takap lah.
longsor tinggi. Kita nak naik longsor tinggi yang tadi. Ya Allah. Tapi sulit lah. Mak, orang-orang. Beda lagi nak. Lagi kita tengok.
lah. Nasib baik tak jatuh. Mak kamu kat mana? Bali. Bali tu mak. Budak-budak main lari-lari. Dan lepas tak dalam mal.